Main guys, nanti tadi mau pakai ini juga. Ya siapa perlu jago di sini kan? Apa? Ya ini boys. Game paling best di dunia. Aduh deh. Game paling shock di dunia. Esak, ya buat aku masih rakam. Bye-bye. Macam mana cara tak rakam? Okay. Gila ni Jepun guys. Nak bang.